Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak petang tadi mengagihkan bubur lambuk kepada orang ramai di pekarangan Masjid Jamek Kampung Baru di Ibu Negara. Bubur lambuk Kampung Baru yang terkenal dengan julukan bubur lambuk agung itu merupakan sumbangan Dato' Sri Najib dan isteri. Sebanyak 50 periuk bubur lambuk dimasak. Perdana Menteri sebelum itu menunaikan solat asar berjemaah dipimpin Imam Masjid berkenaan Haji Azizi Abdul Hamid Al-Hafiz. Sebaik selesai mengagihkan bubur lambuk, Datuk Seri Najib turut meluangkan masa melihat pokok hujan-hutan permaisuri yang ditanam beliau pada 17 Jun tahun lalu. Beliau kemudian meninjau Bazar Ramadan di Jalan Raja Alang dan berkesempatan beramah mesra dengan peniaga serta orang ramai. Turut hadir Menteri Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor, Anggota Parlimen Titi Wangsa, Datuk Johari Abdul Ghani dan Pengerusi Perbadanan Pembangunan Kampung Baru, Datuk Effendi Zahari.